Who's coming in? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Okay, so jom kita baca doa dulu. Boleh buka mikrofon, jangan malu-malu. Lelaki dan perempuan buka mikrofon. Bersama-sama kita baca doa. Let's pray. Okay, baca doa. Sikri. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaini wa hadhi ya arhamar rahim. Wa bishkan li sabri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Okay, yang lain yang lain janganlah malu-malu buka mikrofon. Buka mikrofon je. Okay, so kita ambil kehadiran kamu. Line slow. Kalau misalnya berlaku apa-apa, kamu stay sampai pukul 11. Okay, so 5B. Okay, kita bagi kehadiran yang hadir awal. Okay, Abang Adwa. Ada Hadif, ada Najah. Hadif Musyali. Ada Najah. Ada Naili, Muzaffar. Fikri, Siti Syaura, Fikri Hazim, Siti Syaura, Razik, Danisha Balkis and Iris Kalisha. Razik, Danisha Balkis dan Iris Kalisha. Mana dia? Okay, so ini setakat ini. Kita bagi awal. Attend early type student. Okay, kemudian kita bagi juga markah untuk murid yang siap. Oreo Moon. Okay. Jangan lupa cikgu tukar presentation mode. Okay, so murid yang sudah siap kan, Abang Adwa. Okay, Abang Adwa tambah dia 5 markah. Kemudian Balkis sudah bagi, dan Syah dah bagi, Razik dah bagi, Zairi. Okay, Zairil. Mana ni? Kopi Mali. Fikri dah bagi. Hadif Kushayi. Hadif Kushayi bagi 5 marks. And then okay, cikgu cek hari tu. Kejap. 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 Okay, hantar Adrian Batisha, hantar cikgu semalam. Adrian Batisha hantar dekat WhatsApp. Lepas tu Misha Humaira hantar dekat WhatsApp. Lagi Iris pun cikgu dah tambah dekat sini. Okay, kemudian Amira Nasuha. Mana? Okey. Lagi Zairil. Dah dah tadi. Okey. Hadif Kushayi sudah ada, Nisha Balkis. Balkis Patricia, Fikri Hazim. Okey. So kalau ikutkan dekat sini, maksudnya sudah lebih kurang dalam 13 ke. Nanti cikgu send balik update dia dekat sana. 11 13 je lah campur dengan Misha dengan
Ada real. Okay, so 13. 13 dah. 12, 13. Okay, so 13 yang dah hantar. Tinggal lagi sembilan lagi kot yang belum. Dah siap yang tu. Yang mana? Bagi dah hantar dah? Dah hantar? Bagi orang muda nanti dah hantar. Dah hantar kan? Fikri ni kan? Ni. Yang mana? Ni. Cikgu dah tengok dah. Video Fikri. Ada tambah apa kertas yang itu kan? Okay, so kepada yang lain, cepat-cepatlah siapkan sebab cikgu nak bagi aktiviti lain lagi ya. Untuk seterusnya, untuk tajuk constellation lagi. Ni Oreo Moon ni, tajuk Moon Face dah lama dah, berapa kali ajar dah. Okay, hari ni untuk tajuk Moon Face, kita siapkan buku tulis. Ada buku tulis ni, buku tulis, buku aktiviti. Jom kita siapkan ini secepat-cepatnya. Okay, siapa lagi yang ada problem nak menyiapkan tugasan untuk Oreo Moon? Adrian. Okey, cikgu tambah Adrian punya kehadiran hari ini, iaitu 10 plus. Okey, lagi ada lagi. Kalau ada, bagi tahu cikgu lah. Buka mic ke ataupun bagi message lah. Nanti kalau cikgu terlambat, cikgu akan tambah. Tapi kalau misalnya cikgu terlupa ke, nanti cikgu akan habis kelas tu, cikgu akan semak balik siapa yang cikgu dah bagi point. Kamu jangan risau lah. Okay, cikgu nak bagi juga Abang Adwa confidence in class sebab tadi dia tolong baca doa. Okay, kalau yang lain juga baca doa, nanti kita bagi markah juga untuk kamu confidence in class. Okay, jadi baca-baca doa, buka mikrofon je. Siapa-siapa buka mikrofon, cikgu bagilah markah. Okay, sama juga untuk hari ni kita nak menghabiskan untuk buku tulis pula sebab kita nak move on tajuk. Cikgu sebenarnya nak move on daripada dulu dan nak move on nak masuk tajuk constellation ni, tapi oleh sebab ada yang belum siap, kita tunggulah, kita bagi peluang kepada mereka yang belum siap. Okay, so take out your activity book yang ini 77. Kalau kita siap cepat, kita akan adalah jalan-jalan ke nak main nak tengok. Okay, boleh? Muka surat 77, 77. Your buku ini. Okay, kamera dah okey ke? Hujan-hujan. Okey ya? Okey, kamu boleh tengok kamu punya buku aktiviti kita siapkan untuk Moon Face. Okey, sebenarnya kamu, kalau kamu rasa keliru kenapa fasa bulan ni tajuk dia sekali dengan constellation, sebab tajuk constellation tu tajuk yang senang sebenarnya. Sebab tu cikgu tak sabar nak masuk dia. Jadi cepat-cepatlah kamu siapkan. Yang belum siap tu cepat-cepat ya. Muzaffar, tolong siapkan kamu punya Oreo Moon. Tolong siapkan sebab satu bulan dah cikgu bagi tu. Kawan-kawan yang lain pun dah lama dah, mana lagi nak buat aktiviti lain. Okay, let's go 77. Kita baca untuk nota ni, lepas tu kita jawab berlatihan bersama-sama. Bagi murid yang tak ada buku ni ataupun tak tahulah pergi mana buku tu, dah lama dah menghilang, apa kata kamu tulis dalam buku, tulis panjang kamu jawapan yang kita bincang hari ini. At least you do something, boleh ya? Jangan kamu nanti ya, mak ayah kamu telefon dengan cikgu, cikgu tadi homework apa? Cikgu tak ada bagi homework, kita bagi sekarang, kita siapkan sekarang. Cikgu kalau boleh tak nak bagi homework sebab kita tahu nanti kamu sekolah lagi sampai petang lagi. Okay, so fasa bulan, Faces of the Moon, are you ready? Harap-harapnya ready. Okay, apa kata mengaktifkan Drake, kita buat monitor dia. Siapa yang bercakap bagi jawapan, bantu cikgu jawab. Kita siapa yang membantu kita, kita bagi dia. Siapa yang cepat dapat point. Oops. Okay, siapa yang membantu, siapa yang membantu kita berbincang hari ini, kita akan bagi point di kelas Jojo. Cikgu akan redeem hadiah. Cikgu dah suarakan dekat mesyuarat dengan guru besar. Cikgu cakap cikgu nak hadiah. Cikgu nak bagi murid hadiah, nak bagi hadiah. So, kamu ada pen tak? Siapa yang dah ada pen?
pen. Digital pen. Sorry, bukan pen tu. Digital pen. Siapa yang ada digital pen? Digital pen yang siapa ada mana digital pen macam cikgu ni? Oh, tak ada. Tak ada. Mungkin cikgu akan bagi kamu hadiah ni satu. Siapa yang berjaya mencapai markah di sana nanti. Cikgu dah tak tahulah, cikgu fikir dulu lah. Hari tu cikgu beli ni, dia untuk kamu menconteng. Jadi macam cikgu, cikgu conteng guna board ni kan. Okay, jadi kalau siapa yang ada handphone, siapa yang ada pakai tablet ke apa ke, okay, boleh pakai. Dan cepatlah keluar. Ini pen keluarlah. Cikgu lama tak pakai pen ni. Hujan lah, hujan. Jadi tak apa nampak. So pen ini untuk tulis pada kamu punya phone. Jadi lain kali kalau kita masuk kelas key, kita boleh pakai pen ni. Ada dua side pen dia. Satu sebelah yang ni, satu sebelah ini. So nanti kita bagi kepada murid yang berjaya mencapai markah yang tinggi. Selalu-selalu buat aktiviti, selalu siapkan tugasan, selalu hadir ke kelas, selalu membantu jawab perbincangan. So kita akan bagi ini. InsyaAllah. Cikgu dah minta, cikgu dah suarakan dengan guru besar. Cikgu kata cikgu nak hadiah, cikgu tak nak dah buat program-program cikgu. Sebab cikgu tahu murid sebenarnya nak hadir perlukan internet. Murid nak hadir perlukan berbagai. Okay, Dawisha baru hadir. Dawisha, we are going to do activity book 10 class. Anyone else I've been missing? Adik Batisha, Adrian Batisha. So, 10 class. Anyone else yang cikgu terlepas bagi kehadiran? So, saya harap kamu selalu hadir ke kelas. Okay, so kita semula. Cikgu cuba. Dia besar. Okay, so kita nak habiskan fasa bulan ni sebab nak masuk constellation. So faces of the moon. Apa itu fasa-fasa bulan? Oi. Cepat. Fasa-fasa bulan ada berapa? Ada 8 je lah fasa bulan nak kena hafal. So kita, kamu boleh cipta pelbagai jenis formula untuk mengingat dia. Tapi cikgu senang cikgu ingat macam ni je. Macam-macam mana pun kamu ingat ni, face of the moon dia akan start dengan C terbalik. Apa-apa cerita pun fasa dia memang start dengan C terbalik. C terbalik tu apa? Maksudnya crescent yang terbalik. Tengok ni Andi, maksud turun ni jadi C yang terbalik. Apa maksud cikgu C terbalik? Nampak tak ni, kalau kita ikut trace dia punya bentuk ni, dia adalah C tapi dia C yang terbalik. Kalau C yang betul ni, C yang betul. Ni C yang terbalik. Jadi C terbalik, lepas tu jadi huruf B besar, lepas tu jadi bentuk hampir bulat, lepas tu jadi bulat, lepas tu hampir bulat, D yang terbalik, D besar yang terbalik, lepas tu C yang betul, lepas tu jadi kosong. Itu je cara untuk menghafal. Ada macam-macam orang buat formula-formula menghafal ni. Okay, so kalau kamu rasa selesa guna ikut cara cikgu, kamu boleh guna. Tapi kalau kamu rasa susahlah apa sisi terbalik ni, kamu boleh ikut gunakan formula yang sendiri untuk menghafal dia. Okay, so bulan tidak mengeluarkan cahaya. The moon does not emit its own light. Bulan tidak ada cahaya dia sendiri, tapi dia reflect sunlight. Dia adalah pemantul cahaya, jadi dia bukan sumber cahaya. So the moon rotates on its axis in clockwise, sorry, anti-clockwise direction and revolve around the earth in the same period, which is 27 1/3 days. Okay, number 3. Laju. Kata nak habis cepat tapi sembang. Faces of the moon refer to the different parts of the moon that lit up by the sunlight. Kalau dia di lit up whole, jadi dia akan jadi full moon. Kalau lit up half, jadi half moon. Macam tu je. Okay, kalau small, jadi crescent. Briefly, the faces of the moon are
macam seperti ini. Ada 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buat Oreo lah, buat video lah. Cikgu harap macam-macam dah untuk tajuk Face of the Moon ni. Kita dah buat macam-macam. Cikgu harap senanglah untuk kamu menghafal. Kalau juga tak ingat juga lagi, nanti buka sekolah kita suruh kamu pergi cari bulan lah dekat sekolah. Lukis bulan, lukis bulan, lukis bulan lagi. Okay, so kita tengok kat sini. Half of the surface of the moon is always reflected by the sunlight, and the other half is dark. We only see the surface yang menghadap tu saja. So dia kata the bright side saja kita tengok setiap hari, setiap malam. Kenapa? Kerana rotation and revolution of the moon is 27 over 3 tadi. Okay, so semasa bulan mengelilingi bumi, as the moon revolve around the earth, the position of the moon changes. Dia bila dia dia berputar dan beredar, dia berubah kedudukan dia. Okay, so dia pun nampak bentuk tu berbeza-beza. Padahal dia sama je, bentuk dia masih bulat ataupun masih sphere. Okay, so page 78 kita akan bincang dia bila kita sudah masuk tajuk ini. Ini senang je, kita belajar 4 je tapi rupa-rupanya ada banyak. Okay, so kita jawab ke surat 79. Sekali lagi cikgu nak ingatkan, tolong jangan bila tak ada, cikgu tak nampak, lepas tu tinggal je jawapan, tinggal kosong, tolong ya. Cikgu nak kamu jawab dia bersama-sama. Kalau tak ada buku, tulis dalam buku tulis kecil, buku tulis panjang kamu muka surat 79. Lepas tu tulislah, tulis jawapan nombor 1, apa dia nombor 2 dan sebagainya. Jangan yang diketinggalan lah, tak nampak lah. Lepas tu kamu pun biar je dia saja, tolong. Saya tak nak mak kamu telefon tanya homework. Tak ada homework. Okay, state the moon does not emit light. Alah, senangnya number 1 ni, sebab itulah dia markah dia TP1. So dia adalah untuk permulaan. Jadi kalau kita boleh menyatakan bahawa bulan bukan sumber cahaya kerana dia memantulkan cahaya daripada matahari, kita dah dapat satu markah. So shows a natural satellite for the earth, nama dia moon. Dia adalah satelit sumber jadi kita dan dia ada bernama bulan. We saw the moon shine at night. Is that moon emit its own light? No. Okay, boleh ya? No. Okay, boleh sama dengan cikgu? Okay, why? Somebody please give me your reason. Cikgu tulis because. Tahu je tadi cakap. Somebody please give me the reason why we say no. Kenapa dia kita kata no? Because the moon reflect the light from sunlight. Very good, Adwa. Okay, because the moon, okay, reflects, okay, cikgu bantu ayat dia, light from the sun. Satu je. Okay, from the sun. Okay, bagi markah untuk Abang Adwar. I hope orang lain pun tolong juga bercakap. Okay, cikgu dah tambah ni ya. Cikgu apa ni? Attend class. Attend class pula. Correct answer. Ada bunyi kan? Cikgu tambah terus dah ni. Cikgu tak nak tukar dia punya tu tab. Okay ya. Seterusnya TP2 ni kita skip sebab this is constellation. Okay, so muka surat 79 dan muka surat 80 kita skip dia. Muka surat 79 dan yang tadi yang dua bawah tu kita buat lain kali. Kita pergi muka surat 81. Dia dah gambar mendebarkan, dah keluar dah gambar mendebarkan. Apa dia ni anak panah ni? Kenapa anak panah sini? Kerana moon dengan earth, dia ada dua pergerakan, iaitu rotate and revolve. Sama, dua-dua ni rotate and revolve. Cuma perbezaan dia ialah kalau rotate untuk moon 27 1/3. Cikgu conteng kat sini. Kamu nak ikut conteng pun bagus. 27 1/3 days. Rotate dia.
27 1 per 3 hari. Ha? Dia punya revolution sama 27. Ha, cikgu buat macam ni. Rotate. Hari. Kan ke atas lah. Macam ni. Keluar pemadam ni dia payah sikit. Padam-padam. Ha, boleh. Okay. Itu guna tak dapat. Okay. Rotate dengan revolve. Ha, sama 27 1 per 3. Dia punya rotation pun sama 27 1 per 3 hari. Tetapi kalau kita punya earth. Okay. Cikgu tonton dekat tepi ni pula. Rotation. Apa nak pergi? Revolution dululah. Okay. Revolution dia ialah 3, 6, 5, 1 per 4 days ataupun 1 tahun. 1 year. Tada. And dia punya rotation dia ialah 24 jam, 24 hours or 1 day. Ha, laju berbanding dengan kita punya ni bulan. Ha, satu hari dia dah pusing, dah twist. Tapi ni 27 hari lambat. Ha, tapi dia punya revolution dia lambat. Ha, ni lebih laju. Ha, itu perbezaan dia. Cikgu harap kamu ada hafal dia punya ni. Dia punya fakta ni. Ha? Ha, nanti kalau planet lain macam mana lagi? Ada yang berhari-hari, bertahun-tahun. Okay, so kamu punya dia punya arrow ni ialah dia punya direction. So anti-clockwise. Kalau untuk moon, anti-clockwise. Kalau untuk earth, anti-clockwise juga. Dan dia pergi daripada west to east dari arah dia untuk bumi. Okay, so kita turun. State the direction of the rotation of the moon. Abang Zul beritahu tadi apa jawapan dia? Siapa-siapa tolong beritahu cikgu apakah jawapan dia untuk A? Anti-clockwise. Ah, very good. Anti-clockwise. Ah, good. Adua. Anti. Ah, sambung tulis dekat clockwise. Jangan dua perkataan. Anti-clockwise. Okay, cikgu tambah untuk Abang Adua lagi. Correct answer. Okay, soalan nombor 2. Somebody nyatakan tempoh. Orang lain ada tak orang lain? State the period of movement of moon around the earth. Around the earth ni maksudnya revolution tadi. Revolution. Revolution ialah peredaran. So, orang lain ada tak selain daripada Abang Adua? Very good, Naili. Berapa? 1 year. 1 year? No. Moon. One more time. Cuba lagi, Naili. Bukan 1 year. Berapa? 1 year tu bumi. Ni bulan dia kata. Bulan. Berapa bulan? Bulan berapa hari? Berapa hari, berapa hari Naili? 20 berapa? 27 1 per 3 days. Very good. 27 1 over 3 days. 1 over 3 days. Ah, good Naili. Okay. Saya bagi Naili markah. Okay, cikgu tambah. Ha? Correct answer. Okay. Seterusnya, nombor C pula. Nombor 3. Orang lain lagi. State the period of rotation of moon pula. Dia kata rotation pula dekat sini. Ha, berapa? Alah, tricky ni soalan ni. Tak adalah tricky mana. Ha, cuba beritahu. Someone. Who is it? Cikgu tak nampak ni kan siapa? Tak, mengaku je. Kusayi. Siapa? Kusayi. Okay. 1 over 3 days juga. Sama lah. Memang sama pun. Rotation and revolution for moon is the same duration. Sama je dia punya tempoh dia. So kita bagi hadif Kusayi markah. Correct. Very good. Cikgu nak lagi aktif lagi. Okay, number D nak kena melukis pula. Kamu ada buku depan kamu kan? Cikgu terpaksalah melukis menggunakan pen ni. Okay, so sketch the rotation direction of moon on its axis in space below. Dia nak rotation sahaja. Rotation sahaja. Okay, so senang je. Kita lu-
lukiskan bulatan dan kita nak lukiskan anti-clockwise. Begini. Okey. Tapi oleh sebab dia nak rotation sahaja, kita kena lukiskan di luar ni. So, kalau jam ni jam lah. Ni jam ni satu ni jam. Okey. Sekarang pukul 11. 10:30. So, mana satu clockwise? Ha, ni clockwise. Ke sini clockwise. Okey. Ni kalau anti-clockwise, mengundur jadi 3, 2, 1, 12, 10, 10 macam tu. Jadi kita cuma pusingkan lukis ke anak panah begini saja. 1, 2. Boleh? Dah dapat satu markah. Tak payah lorek-lorek. Ini bukan face of moon. Ini rotation sahaja. Daripada clockwise macam ni. Okey, boleh? Ha, cikgu besarkan. Macam ni je. Satu, dua. Macam tu. So, ha, cikgu ni clockwise, anti-clockwise. Ha, jadi kita gunakan anti-clockwise. Okey, senang je saya rasa yang ni. Kita pergi ke muka surat seterusnya. Muka surat 80 berapa? Dua ada kena melukis lagi. Okey, mana nak dapat jawapan-jawapan ni? Okey, apa kata kita isikan dia dulu yang tengah ni dulu. Name of face. Okey, so kita start dengan atas new moon. Face yang kedua, somebody tell me. Crescent. Siapa tu? Cahyi. Apa ya? Kau cahyi lagi. Kenapa tak naik dia punya nama ah? Crescent. Okay, pergi makan. Hadif tu Syahi. Next, selepas crescent dia akan jadi half moon. Good job. Half moon. Ada dua orang yang jawab. Naili and Abang Azwar. Naili, correct answer. Abang Azwar, correct answer. Okay, nanti kamu check lah kamu punya mark tu, nanti memang cikgu tambah. So, lepas half moon jadi gibbous. Dua orang yang jawab. Okay, gibbous. Okay, boleh tak cikgu nak tambah dekat sini perkataan waxing? Kecil pun tak apa. Apa beza waxing ni? Alamak, kenapa dia berhenti? Bergeraklah Dika. Waxing. Boleh tambah perkataan waxing dekat atas tu? Nampaknya dia hang. Aduh. Okay, sekejap. Itulah internet. Kalau dia tak sakit, kita yang sakit. Sekejap pergi balik. Okay. Resign balik. A window. Haram. Kita bersabarlah ya. Kalau my game macam ni juga kan. Okay. Macam aku nak tambah perkataan waxing tadi ya, dekat sini. Waxing. Maksudnya yang baru. Ni pun crescent tadi sepatutnya ada waxing juga, tapi kalau tak nak pun tak apa. Waxing crescent, waxing half moon, waxing gibbous. Selepas itu, okey cikgu lupa nak tambah mata untuk orang ni. So, si Khabib Kushai. Okey, apa kata cikgu nak cari nama lah. Apa kata kita nak randomkan nama. Okey. Hah? Adib. Batisha ke tu yang bercakap tu. Okey, yang kelima. Apakah nama yang kelima? Paling senang. Siapa? Oops. Hello. Full moon. Full moon. Tambah lagi markah untuk
untuk diorang. Full moon. Naili. Okay, orang lain tolong buka mikrofon juga. Kenapa ni? Sunyi-sunyi saja. Okay, so yang seterusnya full moon dia akan jadi what gibbous? Siapa tahu? Ni gibbous, tapi gibbous apa? What type of gibbous? Huh? Hello? Selepas full moon dia jadi apa? Huh? Anyone? Tak ada. Okay, waning gibbous. W-A-N-I-N-G. Okay, waning gibbous. Yang lama. Tadi baru, ni sekarang lama. Okay, suka buat hal dia. Waning gibbous. Okay, selepas waning gibbous. Crescent moon. Ha? Half moon. Half moon. Okay, very good. Ah, ada yang Batisha tu. Half moon. Okay, cikgu tambah hat markah untuk Naili and Adrian Batisha. Adrian bagi correct answer. Lepas tu ni, Naili bagi correct answer. Okay, last kali. Dia jadi apa? Crescent. Okay, cikgu tambah dekat sini perkataan waning crescent, iaitu bulan sabit lama. Ini dulu-dulu orang belajar macam ni, nama dia yang sangat lengkap. Okay, so sekarang kita tak nak dulu buat lakaran itu, kita nak buat tarikh dulu. Okay, so tarikh dulu, lakaran untuk bentuk tu nantilah. Okay, cikgu nak tarikh dia new moon 1, 2. Okay, yang ni kita dah jawab sebenarnya sebelum ni dalam kelas kit. Okay, waxing crescent. Jadi berapa hari bulan? 3, 4, 5, 6. Yes, abang dua, very good. So 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Good job. Okay, what about the half moon? Half moon, anyone? 7, 8, 9, 10. Yes, good Naili. 7, 8, 9, 10. Oh. Biarlah dia kat situ. Half moon, 7, 8, 9, 10. Okay, good job. Next, waxing gibbous. Berapa hari bulan? Yang baru ni 11, 12, 13. Good job. Okay, tambah markah untuk kamu. Okay, lagi untuk full moon. Full moon berapa hari bulan? Siapa lagi yang belum menjawab tu? Full moon berapa hari bulan? How, yeah. what day? 14, 15, 16. Okay, 14, 15, 16. Okay, so okay, bagi. Okay, now ada dua lagi, tiga lagi. Waning gibbous, hilang dia punya N. Berapa hari bulan waning gibbous? 4 hari. Lah. Tak ada, tak apalah cikgu jawab. Okay, 17, 18, 19, 20. Okay, half moon lagi? Tak ada juga. Okay, cikgu jawab juga. Tak apalah, ada 5B nak diam je. Kita bagi diam je lah. 20, 24. And lastly, tak ada. Okay, so cikgu jawab. Good, Naili. 31. Okay, sebenarnya macam ni. 25, 26, 27, 28.
So lukiskan bulat. Dekat dia bulatkan betul-betul. Agak-agak ni. Okay. Tak jadi-jadi bulatan dia ni. Menggeramkan. Nah, tak apalah. Okay, saya rasa kamu tahu apa yang nak dibuat dekat sini. Okay, so bulat. Sama juga yang di bawah semua kena bulatkan. Itu ialah emergency. Okay, jap. Sekarang tak siap cikgu into shape. Shape, pink to shape je ada. Okay lah, takpe. Cikgu lukislah dengan berhati-hati. Okay. Satu, dua. Okay. Tiga. Ada duit shilling, boleh guna duit shilling. Sebenarnya kalau dalam exam memang kena ada yang bulat. Sama ada kamu boleh bawa duit shilling, kamu boleh bawa pembaris yang ada bulatan tu. Okay, so new moon paling senang kita just shade hole of the circle. So kita lukiskan shade di dalam ni, tetapi ingat jangan bulatkan, jangan warnakan dia sebab dia tak boleh diwarnakan. Dia mesti ada perbezaan antara sketching dengan lukisan. Sketching and drawing is not the same. So dekat mana-mana soalan untuk sains, biasanya memang kita akan suruh sketch sahaja. Okay, untuk crescent pula cikgu cakap tadi, C yang terbalik. C yang terbalik kan macam ni. So kita lukislah C yang terbalik dalam ni. Okay, lepas tu kita warnakan. Warna. So kita shade the dark side yang tidak dipantulkan oleh cahaya tu di sebelah sini. Okay, jangan kamu warnakan dia. Cikgu pun kadang-kadang tersilap sebut saya warnakan hitam, warnakan hitam. Sebenarnya tak boleh warnakan, shade sahaja. Kemudian dia akan jadi D yang D besar yang betul. Okay, so potong saja separuh. Dan sebelah lagi ni kita shade dia dengan pencil. Okay. Okay, kemudian dia akan jadi bentuk yang hampir bulat macam tu. Okay, so kita potong dia dan warnakan sebelah yang kecil. Okay, kemudian full moon yang paling senang. Tinggal je butak bulat tu kosong macam tu, dia dah jadi full moon. Okay, ni kenapa dia kehilangan macam ini ni, waxing gibbous ni. Okay, kemudian kalau waxing gibbous tadi, waning gibbous, dia kecil sebelah sini. Jadi waxing gibbous kita terbalikkan dia sahaja, dia akan duduk sebelah. So kita pun shape dia punya bentuk kecil tu, tidak dipantulkan oleh cahaya. Kemudian half moon kita potong lagi, tetapi sekarang dia akan menjadi D yang terbalik. So D yang terbalik sebelah sini. Kemudian last sekali kita akan jadi C, tetapi sekarang C yang betul. Oh. Thank you.
Okay, so begitu saja. Okay, boleh salin lah. Boleh ikut cikgu punya jawapan lah. Sengit-sengit. Balik dan ialah C yang betul. Okey. Okey, cikgu harapkan boleh ikut. Sekarang kita pergi ke last dah ke. Last untuk tajuk moon phase ni iaitu muka surat 83 sahaja. Okey. Okey eh? Okey, last. Siapa yang nak buka mikrofon boleh bantu cikgu. So this is to summarize the relationship between phases of the moon with events of our life. Okay, so dia tunjukkan di sini ada huruf M dekat sini. Apa ni? Kalau matahari, dia akan duduk di sebelah kiri. Ini dia punya petua dia. Kalau matahari sebelah kanan, jadi kita terbalikkan sahaja yang hitam ni duduk sebelah kanan. Okay, so name phase of the moon for M. What is it? Full moon. Okay, thank you. Siapa tiga orang yang jawab? Okay, full moon. Abang ada orang. Okay, lagi. Apakah pemerhatian? What observation that can be made about the situation on Earth during the phase of M ni? Kalau misalnya phase of M ni berlaku, apa yang kita boleh tengok? Bentuk dia macam mana? Lepas tu cahaya dia macam mana? Terang ke? Apa bentuk dia? Bentuk dia bentuk macam mana? Bentuk apa? Bulan-bulan penuh tu, full moon, bentuk dia bentuk macam mana? Ha? Adakah sebahagian ataupun seluruh? Yes, bulat. Okay, so dia cakap macam ni, panjang sikit tapi tak apa. So kita kata whole surface round pun boleh. Okay. Kalau kamu nak cakap cahaya terang pun boleh. Okay, so C, berdasarkan pengetahuan kamu, nyatakan aktiviti manusia yang dapat dijalankan disebabkan situasi M. Oh, dia kata apa yang boleh kamu buat kalau misalnya fasa bulan penuh yang muncul? Apa fasa, apa aktiviti yang boleh dibuat ketika fasa bulan penuh? Siapa tahu? Tak tahu. Okey, nak main bunga api boleh tak masa ni? Main bunga api ketika bulan penuh. Okay, actually ini ialah waktu yang sesuai, waktu bulan penuh ni, sebab dia terang. Okay, sebab terang, jadi ini adalah waktu yang sesuai untuk memancing. So ini kalau misalnya apa, orang-orang yang nelayan, ini adalah waktu yang paling suka untuk mereka turun ke laut, sebab fishing in the sea, sebab mereka senang nak dapatkan cahaya. Fishing in the sea.
Okay, so ikan pun sebenarnya banyak yang akan timbul. Sotong, cikgu tahu, cikgu tahu sotong lah biasanya. Ikan dan sotong. Dia akan suka waktu bulan purnama sebab dia suka untuk pergi ke permukaan air. Okay, dah ha? Dah boleh siap salin ha? Okay. Dah ke? Ada apa-apa nak cakap? Okay. So muka surat 84 dan beberapa muka surat yang sebelum-sebelum ini kita akan buat dia apabila kita belajar tajuk constellation another class. So tajuk untuk moon phase ni cikgu harap dah tamat dah, dan begitu juga untuk aktiviti-aktiviti tolonglah buat kepada yang belum buat tu sebabnya nak masuk tajuk baru ni. Kalau asyik-asyik tajuk yang sama saja nama-nama kita boring. Okay, so itu saja untuk tajuk moon phase. Bersedia minggu depan kita nak belajar menggunakan handphone. Ada satu apps yang cikgu akan perkenalkan dengan kamu untuk kamu tengok constellation. Kamu boleh cari constellation tu, dia akan datang ke dalam rumah kamu. Cikgu harap kamu datang ke kelas seperti biasa. Kalau kamu selalu datang, cikgu ucapkan terima kasih dan cikgu akan doakan supaya murid yang selalu datang tu percaya di dunia dan di akhirat. Murid yang tak dapat datang tetapi tunjukkan usaha, siapkan kerja pun sama juga cikgu sangat-sangat hargai sebab cikgu tahu sekarang ni waktu sangat mencabar. Dan cikgu sendiri pun kalau lah cikgu ada duit berjuta-juta, cikgu bagi kamu laptop, bagi laptop satu seorang supaya kamu dapat join kelas. Okey, dah kena bebel dengan cikgu. Okey, cikgu minta maaf kalau kelas cikgu ni tak menyeronokkan. Kalau kelas cikgu ni jadi kelas membebel dan sebagainya. Dan cikgu nak kamu ucapkan terima kasih dan kirim salam cikgu kepada ibu bapa kamu juga. Sebab apa? Ni dah, kalau cikgu kira, cikgu rasa kelas kita dia nak 30 kali dah. Dah nak 30 kali kelas online bersama dengan murid kelas 5B. Semua itu adalah kerjasama mak bapa kamu, ibu bapa kamu. Dan projek-projek tu pun ibu bapa kamu yang banyak bantu. Kalau cikgu yang bagi arahan saja memang cikgu tak dapat siapkan. So terima kasih juga kepada ibu bapa kamu. Saya cakap cikgu Zul, cikgu Sain ke cikgu Zul ke ikut sekati kamu lah. Kamu cakap cikgu cakap terima kasih kepada mak ayah semua. Cikgu pun rasa kalau lah misalnya kelas ni lambat lagi ke apa-apa yang berlaku ke, lambat lagi nak buka sekolah, cikgu pun tak tahu dah, cikgu pun stres juga. Macam mana nak buat aktiviti lagi, macam mana lagi nak buat suruh murid rasa seronok join kelas. Okay, ada apa-apa nak cakap tak dengan cikgu? Ada tak nak tanya something dengan cikgu? Apa-apa sahaja nak tanya pasal projek kan, bagi peluang. Siapa nak tanya pasal projek sekarang? Ada tak nak tanya? Kalau tak nak guna ini ke, nak buat video seikat ataupun kata tak boleh lah cikgu, tak pandai lah buat video, hantar gambar je lah cikgu. Okay, ada tak? Anyone? Tapi mostly dekat sini yang dah hantar. Danisha, Dawisha Zahra dah hantar ke? Dawisha Zahra belum? Are you going to make it or not? Dawisha, can you respond? Type in your chat room. Ada tak? Ada, tak ada bunyi juga. Okeylah. Okey, selamat tengah hari untuk semua. Goodbye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye teacher. Okey, tak apa. Boleh tak type? Kamu dah siap ke belum? Kamu dah progress ke belum? Bye recording. Teacher. Goodbye Fikri. Thank you for your work. Thank you for coming all the time. Dawisha macam mana? Bila aku nak tanya, kamu dah ada bahan dia? Oreo tu dah ada ke? Dah, okey. Lepas tu, susah nak rakam dia ke? Okey, macam ni ya. Kalau kamu rasa susah nak snap dia ataupun susah nak rakam video, kamu hantar gambar je lah. Boleh? Sebab selalunya kamu buat aktiviti sign ni, cikgu tertunggu-tunggu. Mana Dawisha punya? Yang aktiviti-aktiviti sebelumnya boleh. Kalau kamu tak dapat buat video, it's okay. Kamu hantar gambar je, boleh. Hantar je gambar. Okay?
hantar gambar moon apa crescent, hantar gambar full moon, hantar gambar apa lagi half moon dan sebagainya. Oreo tu dah ada ke? Biskut lain pun tak apa, kalau tak guna biskut kamu lukis lah. Kamu lukis. Kamu ada. Okay, good. Okay, Davisha, see you again next time. Thank you. Tadi kata dari recording.